بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عشرة الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah Qadu ataj'alu fiha man yubsiru fiha wa yasbiku dima' Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu lak Qada inni a'lamu ma la ta'lamun Sadaqallahul azim Semasa Allah menyatakan kepada para malaikat yang nak menjadikan satu makhluk yakni Bani Adam untuk mentadbir alam malaikat membantah kerana kurang yakin akan kemampuan Adam Allah berkata aku lebih mengetahui Wan Nam Adam Al Asma Akulah Sumba Arantahum An Al Malaika. Bagi Ada Nabi Nabi Asma Iha Una Iin Kuntum Sodiqin. Maka Allah mengajarkan segala ilmunya kepada ruh Adam dan diperintahkan menyampaikan ilmunya itu kepada para malaikat. Maka malaikat mengakui bahawa Adam lebih tahu daripadanya. Setelah itu Allah memerintahkan malaikat mengambil tanah untuk dibentuk jasad lembaga Adam setelah tanah yang diuli bercampur dengan air tersedia untuk membentuk lembaga Adam. Malaikat bertanya kepada Allah, bentuk apakah lembaga Adam ini? Maka Allah perintahkan Nur Muhammad lalu di depan malaikat. Maka malaikat pun membentuklah lembaga Adam. Sebagaimana bentuk Nur Muhammad, ketika Allah memerintahkan Nur Muhammad masuk ke dalam sarungnya, iaitu jasad Adam, maka dapatlah dipahamkan di sini bahawa Adam adalah sarung kepada Nur Muhammad dan Nur Muhammad sarung kepada nur Allah yang berasal dari zat wajib berwujud yang meliputi sekalian alam yang bernama Allah. Setelah itu Allah memerintahkan malaikat sujud kepada Adam kecuali Azazil tidak sujud kerana merasakan dia lebih mulia daripada Adam. Adam dijadikan daripada tanah dan air. Sedangkan dia Allah jadikan daripada cahaya. Maka Allah laknatkan Azazil. Dan bertukarlah menjadi iblis. Dan dicampakkan ke dunia. Oleh kerana Adam dia dilanat oleh Allah. Maka dia memohon kepada Allah. Untuk menyesatkan Bani Adam. Maka ternyatalah. Kebanyakan Bani Adam. Bertuhankan Iblis. Hanya sedikit yang bertuhankan Allah. Inilah maksud perman Allah. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim summa radadna asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus salihat fanahum ajrun ghairu mamnun Aku jadikan insan itu sebaik-baik kejadian kekasih aku yang ini daripada Nur Muhammad Kemudian aku campakkan dia ke tempat yang keji kerana mereka telah terpedaya dengan tipu daya syaitan. Kecuali mereka yang berjaya kembali beriman dan beramal soleh Bagi mereka ganjaran ini rahmat daripada Allah. Tidak putus-putus. Apa yang dikatakan insan atau manusia itu sebaik-baik kejadian manusia atau insan itu mempunyai akal dan nafsu. Mereka telah diuji. Sedangkan malaikat hanya ada akal, tidak ada nafsu. Maka Andainya manusia itu dapat mengawal nafsunya. Maka mereka lebih mulia daripada malaikat. Begitu juga perbandingan manusia dengan haiwan. Haiwan hanya ada nafsu. Tidak sempurna akal. Begitulah sebaliknya jika manusia itu tidak dapat mengawal nafsunya maka dia lebih hina daripada haiwan inilah maksud perman Allah mereka yang ada hati tidak mengambil iktibar ada telinga tak mau mendengar ada mata tak mau melihat mereka tak ubah seperti binatang Malah lebih teruk daripada itu. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Demi masa manusia dalam kerugian. Kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh. Berpesan-pesan kepada kebaikan. Dan berpesan-pesan kepada kesabaran. Apa yang dimaksudkan masa di sini ialah gerak jantung kita. Turun naik nafas kita. Itu adalah masa untuk kita. Beriman kepada Allah, beribadah kepada Allah dan mengabdikan diri kepada Allah. Andainya masa ini tidak kita gunakan. Beriman kepada Allah itulah yang dikatakan rugi kerana masa itu berlalu begitu saja tidak dimanfaatkan untuk beriman kepada Allah beribadah kepada Allah dan mengabdikan diri kepada Allah sedangkan kita dituntut untuk mengabdikan diri kepada Allah sebagaimana permannya yang bermaksud tidak aku jadikan jin dan manusia itu melainkan untuk mengabdikan diri kepada aku lebih malang lagi bagi mereka yang lalai dalam solatnya beriman kepada Allah iman Allah waailul lil musallin allazina hum an solatihim sahun yang bermaksud neraka kuber azab yang pedih bagi mereka yang lalai hatinya mengingati Allah tanda beriman kepada Allah dalam solatnya oleh itu marilah kita sama-sama muhasabah mengenal diri kita siapa kita adakah kita sebenar-benar insan sebaik-baik kejadian semoga kita berjaya dalam usaha untuk kembalikan diri kita beriman kepada Allah, beribadah kepada Allah dan mengabdikan diri kepada Allah. Kembali sebagai insan sebaik-baik kejadian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.